Pegawai Kewangan Negeri Datuk Muhammad Zahari Muhammad Azhar dilantik sebagai Setiausaha Kerajaan SUK Negeri Terengganu berkuat kuasa 22 Ogos. Muhammad Zahari 59 menggantikan Datuk Bentara Dalam yang bersara pada 21 Ogos setelah memegang jawatan tersebut sejak 22 April 2018. Majlis Serah Tugas Pengurusan Tertinggi Pentadbiran Negeri itu berlangsung di Dewan Besar Wisma Darul Iman Kuala Terengganu. Beliau yang berkelulusan dalam bidang pemasaran dan kewangan memulakan perkhidmatan dalam perkhidmatan awam sebagai penolong pentadbir Tanah 3 melalui 1988. Muhammad Zahari pernah berkhidmat di beberapa jabatan lain termasuk Unit Perancang Ekonomi Negeri Terengganu UPEN serta Lembaga Tabung Amanah Warisan Negeri Terengganu LTAWNT. Sebelum memegang jawatan Pegawai Kewangan Negeri, SUK baru itu pernah bertugas di Kemaman sebagai pegawai daerah.